2021. Daripada tahun lalu sehingga kini, kita masih lagi dalam keadaan normal baru di mana kita masih perlu menaati SOP COVID-19 dan banyak kekangan yang kita hadapi untuk mengharungi hidup kita dalam keadaan yang kini, masa kini. Tetapi TV1 sentiasa bersama dengan anda dan pada tahun ini, hari raya pada tahun ini, kita telah menyediakan lebih kurang 40 program-program khas untuk penontonan semua. Jadi saya harap janganlah semua berduka lara, duduklah di depan TV bersama keluarga menonton TV1. Berbagai program khas telah disediakan. Dan pesanan saya sebelum saya akhiri, semoga kita sentiasa mewarisi SOP yang telah ditetapkan supaya akhirnya insyaAllah COVID ini dapatlah dihindari sepenuhnya. Akhir kata, saya mengucapkan bagi saya, pihak saya dan juga TV1 mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf saya dan batin. COVID-19 dalam negara diramal meningkat 8,000 kes setiap hari. Selamat malam dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Muhajir Asami, Berita Tengah Malam. Peningkatan kes jangkitan COVID-19 dalam komuniti menyebabkan Singapura mengenakan sekatan COVID-19 lebih ketat bermula 16 Mei hingga 13 Jun. Pengerusi bersama pasukan petugas pelbagai kementerian, MTF, Gan Kim Yong berkata, pengumuman dibuat susulan masih terdapat peningkatan kes komuniti walaupun Singapura telah mengambil langkah berjaga-jaga sejak 8 Mei lalu. Dalam sidang media secara maya, beliau berkata MTF akan beralih kepada sekatan tersasar yang lebih ketat termasuk saiz kumpulan yang dibenarkan hanya 2 orang berbanding 5 sebelum ini. Restoran pula hanya dibenarkan menyediakan perkhidmatan pembungkusan dan penghantaran. Baru-baru ini, Singapura melaporkan kluster baru di Terminal 3 Bandar Changi dengan jumlah 46 kes setakat ini. Selain itu, sejak 2 minggu lalu, jangkitan telah dikesan membabitkan kluster pihak berkuasa imigresen dan pusat pemeriksaan ICA, Hospital Tan Tok Seng, Pusat Rawatan Komuniti Tuas Selatan dan Terminal Pasir Panjang. Sehingga tengah hari semalam, kes di Singapura berjumlah 61,453 dan 11 kluster. Sejak semalam, Singapura sudah menyuntik lebih 3.2 juta dos vaksin COVID-19. Kes COVID-19 di Malaysia diramal meningkat lebih 8,000 jangkitan setiap hari bulan depan sekiranya prosedur operasi standard SOP tidak dipatuhi rakyat. Menerusi graf yang dikongsikan oleh Kementerian Kesihatan KKM, ia menggambarkan tren peningkatan yang mengunjurkan lebih 8,000 kes bermula 13 Mei hingga 6 Jun. KKM dalam Facebook rasminya memaklumkan kadar kebolehjangkitan tersebut pada jangkaan mengikut kes harian meningkat kepada 1.14 R0 atau RP. Mengikut negeri pula, Perak mencatatkan kadar kebolehjangkitan tertinggi 1.32, diikuti Terengganu 1.29 dan Kedah 1.22. Semua itu, KKM menasihati orang ramai untuk mengamalkan langkah penjagaan prosedur operasi standard SOP dalam menyambut Aidilfitri. Sentiasa pakai pelitup muka, jaga jarak fizikal dan duduk di rumah serta hanya keluar jika perlu. Kementerian Kesihatan KKM dijangka melanjutkan tempoh kuarantin bagi pengembara yang tiba dari India dari 14 hari kepada 21 hari. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Noor Ishak Abdullah dalam kenyataannya memaklumkan ia bagi mengkang kemasukan varian baru B.1.617 yang berasal dari negara itu.
Tan Sri Dr. Noor Isham berkata, kesemua 132 penumpang yang tiba dari India melalui penerbangan repatriasi semalam kini dikuarantin 21 hari susulan 7 kes positif dikesan. Selain penumpang, arahan tersebut turut melibatkan petugas misi repatriasi termasuk anak-anak kapal, anggota KKM, anggota Dharma dan pegawai Kementerian Luar. Tambah Tan Sri Dr. Noor Isham, 7 penumpang dikesan positif itu mempunyai kadar positiviti 5.3% namun mereka tidak bergejala. Misi ini hanya membawa pulang penumpang dengan keputusan ujian RT-PCR negatif namun hasil ujian RT-PCR di KLIA dikesan positif. Varian dari India dikenali sebagai varian B.1.617 disifatkan lebih cepat, menular dan menyebabkan gejala lebih serius termasuk dalam kalangan mereka yang berusia bawah 50 tahun. Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 PKRC di Kompleks Sukan Pahang Supa hingga Mahkota Kuantan diaktifkan